Sebanyak 28 laporan polis diterima sejak hari penamaan calon bagi pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai 2 November lepas. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Kamarudin Maddin berkata, daripada jumlah itu, sebanyak 3 kertas siasatan dibuka melibatkan 2 kes di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan 1 kes di bawah Seksyen 4A Kurungan 1 Akta Pilihan Raya 1954. Namun jelasnya tiada sebarang tangkapan dilakukan. Kita belum ada buat sebarang tangkapan. Cuma kita telah pun mengambil keterangan-keterangan daripada saksi-saksi yang terlibat dan satu daripada ini telah pun kita rujuk kepada pejabat Peguam Negara dan telah pun ditutup. Dan yang lagi dua masih dalam siasatan. Kes yang melibatkan billboard tumbang di mana pihak apa ni parti yang bertanding telah buat laporan polis katakan billboard dia telah tumbang, kita telah siasat dan kita parti tidak ada sebarang kes yang melibatkan jenayah. So kes itu telah pun kita rujuk dan telah di NFP oleh pihak pejabat Peguam Negara. Kamarudin turut mengingatkan semua parti politik untuk mematuhi undang-undang sepanjang tempoh berkempen termasuklah untuk membuat permohonan permit bagi tujuan berkempen. Dalam perkembangan lain, beliau turut berharap proses hari mengundi awal membabitkan seramai 280 pegawai dan anggota polis berjalan lancar pada Selasa. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Ibu Pejabat Polis Daerah Pontian, Johor Bahru pada Isnin.